Putus semua sini banjir. Banjir semua sini hari tu. Okey sudahlah. Kereta pun boleh lah tu. Sekitar sana tu tengok. Hari tu mana boleh berlalu sini. Sini jak banjir juga sini. Sekarang okey sudah. Kotor dah marudi. Ini kotor. Ini pun ni. Oh banjir. Saya teruk hasil. Kesan banjir. Macam ni lah kesan banjir. Lumpur kotor semua. Kita buat perlahan-perlahan lah. Memang teruk kesan banjir ni. Kotor, lumpur, lubang. Semua ada. Oh, rupanya masih juga berlumpur depan tu. Kena jalan perlahan-perlahan lah. Kotor. Anak kawasan kawasan sana pun teruk banjir. Dah kita jalan perlahan-lahan sana tengok. Kau tengok banjir sini. Bekas banjir lumpur ke mana. Kesan lumpur ni memang teruk lah. Setiap kali banjir macam ni lah. Kita punya kereta pun kotor juga lah. Tebal-tebal banjir. Selesai ni tanah hari tu untuk mereka letak tuang sini. Mereka buat semayang ni selesai hari tu sini. Jadilah keadaan banjir. Kalau pegang tidak, jangan rakam. Rakam saja. Lagi bawah tu kereta lah. Mundur belakang. Nak tepi tu. Boleh tahan lah lumpur ni. Ada yang bahagian setengah kaki, ada yang satu kaki. Jadi kerja-kerja pembersihan Pekan Marudi pun kena dibuat lah. Kalau betul-betul surut sudah sungai. Okay, kita jalan perlahan-perlahan keluar daripada kawasan WAF. Kita sekarang on the way pergi makan ni. Ini lembaga sungai terminal ni. Kenapa sudah nak jalan tepi sikit. Saya rakam ni untuk rujukan bersama lah. Lain kali generasi yang akan datang boleh tengok lah. Macam mana kesan lumpur selepas banjir. Memang kotor lah. Aku tak berani bawa laju. Takut tu lumpur nanti naik dekat kereta. Ini masih ada lagi ni lopak air. Banjir belum habis lagi surut.
dia kena betul-betul surut baru dia. Itu hari sini semua tenggelam ni. Ya, tengok ada kereta pun tergesa-gesa mau keluar. Syukurlah sini sudah surut ni, okey lah. Nah, ini biasa lah sudah ni sini. Kira okey sudah ni. Tapi sebelah kampung sana tu tengok masih lagi air. Masih air lagi dekat kampung. Jadi kita dekat kawasan sini makan boleh lah keluar menjalani aktiviti macam biasa seperti dulu. Hampir 90% kawasan Pekan Marudi sudah tidak ditenggelami air. Cuma di kawasan hilir, yang masih ditenggelami air. Okey, kita ikut jalan Kampung Cina. Terus sini memang kali ini banjir tidak sampai sini lah. Okey lah. Kalau sebelum ini tahun rasanya kalau tak silap saya 2000 bila sebelum 2010 lah air banjir sampai sini area jalan Kemboja, jalan Merpati dekat jalan Pasar Rakyat Marudi sini, sini banjir sampai sini banjir. Itu paling besar lah pernah pengalaman saya tinggal diam di Marudi. Okay, sekian daripada saya Janggut 40 #MarudiWithLove #OhKumando pray for Marudi so that the flood will be stop right away and be good and stay safe everyone. Kepada penduduk kampung di bahagian Kampung Narum, Kampung Dagang, semoga anda bertambah dalam mengharungi keadaan banjir ini dan kita sama-sama jaga SOP. Sekian daripada saya, bye-bye.